sama ada hari saya akan tunjuk macam mana nak connect Yoha Eva Gentle Bluetooth dengan Yoha Gen 1 Bluetooth dekat telefon punya apps. Cara senang saja, kalau main pakai iPhone boleh cari apps dekat Apple Store. Kalau guna Android boleh cari apps Yoha dekat Play Store. So first kali kita buka Play Store, lepas tu kita cari Yoha. Okay, Mami akan jumpa ni My Yoha macam ni. Okay, download dan boleh open. Okay, so ada satu troubleshoot di mana kalau Mami pakai handphone Android especially, sometimes Mami tak boleh connect tau dengan apps ni. It's okay, Mami just tekan je bahagian apps ni, tekan bahagian I tu information, dan Mami pastikan permission ni semua hidupkan lah. Bahagian default ni pastikan open supported links, ini semua pastikan dia on lah supaya Pam ni boleh connect dengan handphone. Right, kemudian senang je, Mami buka dulu bahagian Bluetooth. Okay, Bluetooth make sure on eh. Okay, bila Mami dah on, okay, jom kita buka apps ni. Okay, so apps ni boleh connect untuk dua-dua belah Pam. Jadi saya buat sample. Contohnya sebelah kiri pakai Gen 2, sebelah kanan pakai Gen 1. Tapi normally orang akan pakai both sama model lah, sebab untuk sample sahaja. Okay, ini adalah dia punya interface dia. Nah, kita nak connect pump dulu, okay? So, kita tekan titik tiga pergi atas ni. Okay, so connect and reset pump. Okay, so normally kita akan buat yang belah kiri dulu. So, kita on pump. Okay. Lepas tu, waiting to connect. Okay, nampak tak? Dia dah keluar bahagian situ left. So, accept connection. Sekarang ni kita connect an additional pump. Kita on. Okay. Okay, so nampak? Dah kan accept connection. So sekarang kira dua-dua belah dah connect. Kalau Mami nak custom sebelah kiri level lain, sebelah kanan level lain, Mami just tekan bahagian bawah ni. Okay, nampak? So kat sini dah tunjuk masa. Maknanya ini 53, dah 54, 56 second. Faham ya? Ini baru 45 second pasal kita baru on kan? Lepas ini level dia 1. So kalau Mami nak tambah, mesti tambah je. Semua boleh kotor sebab kita ni dah masuk dalam baju kan. Jadi kalau kita nak tukar mode dan everything, memang sangat mudah guna apps ni. Kat sini lah Mami boleh tukar. Ha, nampak? Ha, nampak bunyi dia naik sebab dia dah tinggi level kan. Ha, kat sini kita boleh selaraskan ikut kesesuaian kita. Lepas 2 minit pertama memang saya suggestkan Mami teruskan pakai massage mode ni. Tapi andai kata selepas 2 minit, kan dia akan jump ke next session kan. Contoh sini kan, lepas 2 minit kita akan tengok sebentar. Okay, so contoh lepas 2 minit nampak dia akan jump ke bunga sini kan. Contoh Mami rasa Mami nak tukar ke mix mode, Mami boleh tukar. Mix mode, ini expression mode, ini expression mode, ini mix mode. Semua boleh tukar, so, semua boleh kontrol dari ujung jari saja. Ini pula adalah silent mode, boleh tekan. Silent mode ni maksud dia memang silent, dan nampak tak bunyi beza dari tadi. Contoh saya try ini. Contoh saya ambil level 5. Ini silent mode, tapi ini saya buka. Bunyi dia ada beza. Kalau in real life memang bunyi dia beza. Maknanya kalau kita tekan silent mode memang berbeza bunyi dia. Dan ni pula kita boleh pause. Yang menarik tentang guna apps ni, contohlah Mami rasa, alamak nak pergi, nak buat sesuatu kerja kejap, nak pause kejap kan. Kalau kita tak pakai apps, normally kita kena off. Tapi kalau pakai apps, kita boleh pause. Pause button lah. Pause sebelah kanan, pause sebelah kiri. So boleh pause. So Mami boleh keluarkan dulu, buat kerja sepatutnya, lepas tu boleh continue balik. Menarik kan? So juga boleh off. Off direct daripada sini juga. Maknanya kalau Mami dah siap, contoh normally 30 minit dia akan auto off, tapi kalau Mami rasa nak off sebelum 30 minit pun tak ada masalah, boleh terus off guna apps ni. Nampak? Terus off. So dia off. Nampak? So kat sini bila dia off, Mami boleh teruslah tulis kat right ni sebab dia dah assign right ml berapa. Right ni Mami dapat berapa, contoh 20 ml. So tekan save. Dia dah simpankan record untuk Mami. Sebab sini pula contoh Mami nak off, dia dah keluar left berapa. So 20 ml contohlah ya. So lepas mengapa Mami nak track record Mami, Mami tekan di sini. So macam contoh Mami boleh tengok bila yang Mami start time berapa ml, duration berapa lama. Mami nak letak notes pun boleh. Nampak? Tekan je, letak je apa-apa notes pun boleh. Tak ada masalah. Monthly, weekly,
Memang sangat. Lepas weekly ni average berapa? Berapa semua ni? Sangat. Bagi saya sangat bagus. Maknanya monthly berapa yang mami ibu dah mengepam? Berapa kuantiti ml yang mami dah dapat dalam masa satu bulan? Menarik kan? Jadi itu adalah untuk cara penggunaan apps ni. Bagi saya sangat mudah. Jadi kalau mami berminat, jangan lupa dapatkan Eva Gentle kita daripada Trash Reseller kita, okey?